Assalamualaikum. Uh, malam ni cerita dia apa yang aku nak bincangkan ialah tentang satu topik yang agak kuat penting jugalah dalam dunia perangan moden zaman moden ni. Macam contoh di India dengan Pakistan ialah sekarang ni contoh dia iaitu perbezaan antara radar aktif dan radar pasif serta kebekesan teknologi radar kan. Dan dalam sistem contohnya macam Nera E contohnya untuk mengesan pesawat jenis generasi kelima hmm, gen ah, gen gen 5 sudah dia yang memiliki keupayaan staff apa ataupun dikenali sebagai halimunan jadi dia okey jadi dia okey aku terangkan sedikit radar aktif ni jadi dia ialah sistem yang paling biasa digunakan dia memancarkan gelombang elektromagnetik itu dia dia tembak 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 lepas tu dia tunggu apa ni isyarat gelombang tu the bouncing balik kan pantulkan balik oleh mana objek lah burung ke apa tak kisahlah objek ke dia dia tapi biasanya kalau uh, pesawat udara ni dia ada dibuat dari metalik sebagainya dia, dia ada dibuat daripada macam-macam lah itu dia dia banyak macam titanium sebagainya tu kan. Jadi dia akan membalikkan. Jadi dia akan membalikkan tu gelombang tu cerita dia. Kan? Dan isyarat itu juga dianalisis dalam dalam komputer sistem, dalam sistem komputer ni dan untuk menentukan jarak altitude, kelajuan dan lokasi ya dia. Kat mana kedudukan dia dan longitude latitude dia. Jadi bila dia bounce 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 bounce, bounce tu dia kena bila dia apa ni bila dia dia, dia, hantar gelombang tu dia dapat bounce terbalik dia, boleh buat calculation tu dalam komputer tu contoh-contoh macam radar aktif ni macam aku tak silap aku lah uh, radar APN AP, AN APG 77 pada F22 Raptor cerita dia dan juga radar AESA modern lah cerita dia macam yang pakai dekat jet-jet model lah macam yang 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 yang, yang, pakai dekat apa kita ada banyak, semua jet-jet moden boleh kata gunakan jet apa ni radar esa Doppler depan tu dia akan hantar Doppler ni dia akan hantar pulse dia akan hantar pulse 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 itu dia akan calculate balik pada jarak kalau jet, jet pejuang tu dia pakai 120 tapi kalau dia bawah bawah dia punya dia punya apa ni dia punya range dia tu besar sikitlah cerita dia dan kelebihan dia dengan menjadi cikgu dia data dia bagi tu dapat kuat terperinci lah dapat detail jadi kalau dia hantar isyarat tu pihak yang satu lagi tu memang akan dapat kesan Radar aktif ni cikgu dia kan respon dia memang cepat lah cikgu dia kan tapi masalah macam bila kita nampak radar aktif kita kita ada bawa jet ke apa sebagainya bila kita kesan radar aktif kita mudah dapat tahu tidak terawal sebab oh kita dapat tahu oh ada radar kat situ ada radar bateri dipanggil istilah dia okey radar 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 jadi kita dapat kesan sebab kita akan dapat launching tu isyarat tu akan sampai kat kita dia punya RF dia tu radio frequency dia tu okey dan kita tahu benda ni ialah memang mudah trace bila bukan saja dia boleh trace kita kita boleh trace dekat mana lokasi dia kan lokasi dia main sumber-sumber radar tu sendiri kan. Dia punya wave tu datang daripada mana. Kita boleh tahu lokasi dia. Itu kalau based on radar teknologi biasa lah cerita dia. Tapi kalau kita guna radar pasif. Radar pasif ni dia just radar. Dia tunggu orang hantar signal cerita dia. kita tak hantar langsung signal. Tapi dia tunggu signal. Bila dia tunggu signal tu cerita dia, dia. dengar listening kan. Dia panggil listening. Signal-signal daripada radar-radar apa ni Raptor lah AN APG 97 tu ke apa sebagainya tak kisahlah atau mana-mana Acer Radar ataupun daripada yang lain-lain dia hantar isyarat tu dia kena kenal pasti dia, dia, dapat tahu dia nyut tu dia punya pulse tu jadi dia detect dia detect dia akan pinpoint dekat mana location bagai zone ha, itu radar pasif cerita dia dan ada setengah jet sesetengah jet dia keluarkan dua-dua tu dia ada keluarkan radar aktif dan radar pasif ha, itu setengah dah ada juga yang eh, radar dekat bawah ni pun stationary radar bateri kita ni yang mengeluarkan dua-dua. Dia radar dia lah radar aktif dan dia lah juga radar pasif. Which one gitu dia. And Dan kalau radar pasif ni dia memerlukan dia punya antena yang cukup besar gitu dia. Faham tak? Bila dia punya range of antena dia pakai array dia dia punya signal tu dia boleh dapat untuk dapat lebih banyak aku pernah tengok ada seorang kawan aku dia yang aku cakap tadi buat radar tu radar guna ionosfera tu dia buat dia punya antena sebesar padang bola bayangkan sebesar padang bola dan boleh mengesan isyarat daripada daripada Madagaskar daripada Afrika lagi cerita dia punya jauhnya cerita dia memang pada masa tu dekat apa ni dekat USM Toronto masa tu dia buat untuk research dia dia buat untuk research dia cerita dia itu rada rada apa ni dia yang dia buat tu adalah rada pasif mana dia mendengar listening kira right? dia boleh juga buat implement untuk rada aktif cerita dia pun boleh juga cerita dia tapi rada pasif ni macam tadi lah kalau kalau besar tu dia dapat kesan walaupun sekecil cerita dia kan Rada pasif ni paling bagus sekali untuk mengesan Setiap punya pesawat, pesawat aluminium sebab dia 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 just dengar. Tahu right? dia dah dengar daripada apa ni isyarat-isyarat enplor walaupun mana macam mana canggih sekalipun kau ada pesawat halimunan sekitar dia kau pakai apa ni kau pakai F-35, F-22 dan sebagainya kau tetap akan guna radar. Kau tetap kau terpaksa onkan radar. Jadi bila kau onkan radar memang sikit dia walau macam mana pun tetap akan ada ada masa akan on kan jadi itu yang kena. Tidak ini aku cakap berdasarkan layman menyayat je dia. Aku bukan askar je dia. Aku bukan QDM aku bukan Tapi aku tahu bahawa teknologi ni macam itu. So, aku pun pernah terlibat dengan benda-benda macam ni je dia. Jadi macam mana kita nak kesan pesawat-pesawat stealth ni je dia? Okey, stealth ni je dia, pesawat halimunan ni je dia. Dia tetap ada fingerprint dia tetap ada dia punya detection size dia cerita dia. Ada yang sebesar burung, ada sebesar lalat cerita dia. dia. Sebab orang kecil cerita dia. Jangan terkejut cerita dia. Generasi kelima. Pesawat generasi kelima ni macam F-22, F-35 ataupun uh, Sukhoi apa yang baru tu 57. Uh, lepas tu J-20 daripada C uh, China cerita dia. Dia pun buat saja bukan saja bentuk aerodinamik. Dia punya kapal terbang tu. Tapi bahan dia pakai. Dia pakai bahan penyerap. Dia pakai komposit. What type of komposit dia pakai. Lepas tu dia punya honeycomb. Dia punya dia punya apa, dia punya lapisan tu. Lepas tu jenis-jenis dia pakai apa kata jenis-jenis coating dia panggil. Ha, istilah dia coating dia Ha, coating pada pesawat tu sendiri. Setengah-setengah pesawat ni dia buat pakai coating. Kalau kau pegang kat tengah tu dia macam getah tau. Cat dia. Nah, kita panggil coating lah. Cat tu macam getah. Kita rasa macam getah. Sebab dia menyerap. Dia ada sejenis getah. Dia bukan, bukan, bukan getah tapi semacam getah. Dia boleh menyerap signal. Dia, Jadi bila dia menyerap ni, dia tak memantul. Jadi bila dia kurang memantul, jadi dia susah nak detect. Dia, Okay? Kan? Benda ni memang-memang tu. Dia, aku pernah tengok. Aku pernah biasa lah pegang benda-benda dekatan -benda -benda tu kan. Jadi dia ada setengah cat yang buat macam tu. Dia, dia dan ada setengah-setengah komposit, ada setengah-setengah benda tapi mostly ya, banyaklah guna ruggedized apa ni apa ni ruggedized punya part lah gitu dia. Tapi untuk pesawat pesawat udara tak boleh sebab dia ada bila kau buat ruggedized sangat tu dia akan ada macam efek aerodynamic gitu dia. Jadi yang ruggedized punya tu digunakan untuk macam kata kebal gitu dia yang lain-lain lah gitu dia. Okay. Benda macam ni ialah radar konvensional memang susah nak detect gitu dia. Kan? Tapi bukan kalau tak boleh detect. Kalau tak boleh detect macam mana kalau pesawat tu nak tahu pergi terbang ke mana gitu dia. Betul tak gitu dia? Dan macam mana Syarikat apa ni negara yang punya kapal terbang tu tahu kat mana kapal terbang ni berada? Tak, tak, juga dia boleh detect gitu dia. Sebab teknologi start ni tak serata perata. Apa ni? Halimunan lah. Belum ada lagi yang serata perata. Dia cuma kurangkan radar footprint dia panggil kan kau tahu radar footprint ni paling kecil lah yang aku tahu lah setakat ni kan cerita dia sebesar lebah ha bayangkan sebesar lebah itu yang paling kecil sekali yang aku pernah dengar lah cerita dia teknologi dia tapi walau macam mana pun itu pada satu angle kalau dia berpusing angle lain sebagainya kau tetap akan dapat boleh detect lagi kan, cerita dia tak tak tapi macam cakap lah Walaupun macam mana pun kau dalam salimunan sebagainya kan dalam operasi sebenar kau tetap juga kena guna radio, radar, communication tetap semua tu semua tu mengeluarkan signal RF gitu kan. Kan? Radio frekuensi dan elektronik. So, apa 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 cara nak apa ni menggalahkan pesawat step ni? Pada aku senang je cerita dia. Tak adalah senang. Maksud dia kena pakai EMP lah, ya. electromagnetic pulse gitu something kau tembak sebab banyak electromagnetic pulse pada dekat air dia tapi pesawat kau kena ground lah kau tembak benda tu hmm jangan ambil lain lainnya dia punya fry dia punya electronics dia punya apa navigation dia punya avionics dan sebab dia punya apa lagi uh, communication out semua sekali jadi macam sekarang ni kan dia orang ada sembang cerita pasal radar NERAI gitu -E, dia Okey, NERAI -E ni adalah radar pasif yang cukup canggih cerita dia kan Nera nerak ini ini dikeluarkan oleh syarikat Leonardo lah kan Dari daripada Itali je tadi ya maksudnya nerak ini maksud dia ialah network electronic recognition array dia tadi enhance maksud dia Maksud, maknanya dia menggunakan sambungan rangkaian antena antena PC dia ada antena antena kecil banyak ah oh, nak nak kecil kalau dulu dia pakai sel yang bentuk yang panjang-panjang tapi sekarang bentuk kecil-kecil banyak Okey, elektronik tu semua tu. Cerita dia. Kalau kau nak tahu. Kan? Jadi dia kesan input. Setiap satu tu mengesan daripada satu channel kepada satu. Maksudnya kalau ada seribu, seribu sel tu, dia akan kesan seribu channel. So, tak. Cerita dia. Kau tahu channel tu macam mana? Uh, kos, apa, satu megahertz, dia satu kilohertz, satu hertz contoh dia. Ha, setiap satu tu dia punya satu channel. Cerita dia. Dia kesan dia semua dalam area tu. Cerita dia. Kan? itu yang menariknya tentang radar nerai dia. dan dia pakai power yang tinggi elektrik yang power yang tinggi gener dia orang sambungkan generator set sebagainya dan antena dia tak ada besar mana kau kuat besar macam satu forty footer kontena lah tapi dia boleh dia boleh buka sebagainya dia boleh besarkan supaya dapat lebih besar dan dia dia boleh cover sehingga Kalau tak silap akulah Nerai ni boleh sehingga sampai 500, 500 km dia boleh detect kita dia. bayangkan. Setiap satu bateri 500 km. So kalau susun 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 banyak kita dia. Memang pening kita dia. Contoh kalau Malaysia beli Nerai contoh dia atau memang ada aku tak pastilah kita dia. Kita letak je satu dekat apa ni dekat Johor contohnya. Kan sebelah-sebelah apa ni sebelah pantai sebelah tu, pantai timur sebelah tu satu lagi sebelah sebelah Selat Melaka Nerai 2 lepas tu kat Sabah beberapa apa -apa lagi memang kita secure lah itu dia kan dia orang ni memang senyap itu dia kan Dikesan gelombang-gelombang tu Bahkan macam aku cakap tadi dia setiap satu sel tu satu sel apa radar tu dia akan kenal untuk satu satu channel satu channel itu dia frekuensi RF itu dia dia mampu mengesan dan apa ni pesawat start dengan mem manfaat gelombang kan. Apa saja dia boleh jampeh tu dia bukan saja boleh dia boleh kesan apa ni. Dia boleh kesan apa tu cerita dia. Tapi dia boleh kesan juga telefon, radar komersial semua ni. Sebab apa saja me, me, melancar apa ni mengeluarkan isyarat dia memang ada boleh kesan cerita dia. Dan Jadi itu nerai e ni cerita dia. Nerai e ni biasanya dia orang gunakan secara centralizedlah cerita centralized kan tetapi boleh juga dikabungkan dengan dengan network cerita derangka di serangkai maksud dia link dengan yang apa pada dekat pesawat dekat kenderaan darat dekat station dekat bateri maksud semua tu lepas tu hantar dekat satu control center dipanggil diproses data akan itu secara digital daripada dia orang tu dapat like, calculation dia dapat pinpoint cerita dia tapi memerlukan beberapa beberapa apa ni beberapa unit lah cerita dia untuk untuk lebih besar coverage dia cerita dia. Tapi memang berkesan. Dia apa boleh mengesan pesawat yang lebih kompleks cerita dia. Jadi cerita dia tapi sistem radar E ni jugalah macam aku cakap lah. Bukanlah boleh 100% juga serta sebab dia memerlukan calculation. Jadi computing, computing power dia, calculation power dia memang tinggi. cerita Dia kan tapi ada satu solution yang efektif kita kan wala macam mana pun dia integrated bersepadu jadi link semua sekali kan jadi bila kau ada sistem merai petu sistem yang lain sistem anti anti aircraft bagainya kita gabunglah sekali memang A lah kita paling best sekali dia sambungkan sekali dengan kalau kita sambungkan dengan radar-radar -rar kita ada macam Mar Marconi tu kita, dia kan yang apa ni jadi ni apa dia panggil uh, ziraf tu kan ha contoh dia lepas tu electronic warfare punya facilities Contoh dia combine dengan, dengan satellite contoh dia huh, memang A lah cerita dia kita boleh lihat apa saja dalam radar lah biasa tak boleh lalu kan dia itu yang menariknya kan China dengan Russian memang dah dah go to this tak tapi dengan cara dia orang lah mungkin dia buat tak pakai nama negara tapi teknologi ni go to that dia dia kan jadi benda yang macam ini memang akan jadi apa kelebihan strategik lah dia dia. Kan? Jadi aku nampak Malaysia kena ada fasiliti ni atau mungkin ada tapi kalau kalau belum ada perlu dikembangkan. Jangan tambahkan lagi dengan kita punya kemampuan lokal yang boleh buat elektronik dan sebagainya jadi kita ada banyak company yang melibatkan elektronik itu dia. Jadi aku cerita kau. Okey. Teknologi set apa ni staff ni cerita dia tak adalah jadi satu halangan kau bayang kalau kita, ada sensor-sensor yang bagus kita pasang sensor-sensor yang pasif banyak cerita dia kita boleh detect anything contohnya bila pesawat daripada Singapura terbang baru kita boleh tahu ke mana dia pergi baru boleh kita tahu dan macam apa ni, dia punya location ketinggian segala-galanya kita boleh buat cerita dia kita boleh tahu cerita dia jadi itu yang kita kena buat cerita dia jadi untuk mengekang ancaman daripada udara, teknologi BVR ke apa ke selain daripada electronic warfare EW je tu, kita perlu AWACS je tu atau EWC je tu. Lepas tu kita ada radar kat bawah ground radar je dia. Lepas tu. Lepas itu kita ada sistem apa surface to air missile sebagainya. Memang pertahanan kita memang eh kalau kita boleh buat macam tu lah je tu. Semua ni memerlukan apa political will dan juga ya kita nak kalau kalau ada political will tak ada apa boleh kita duit ada banyak pun bazir pelik-pelik dia ha. jadi okey aksa kat inilah kuasa untuk untuk apa benda ni je dia aku harap kan korang boleh like share subscribe ya yeah? kalau boleh bagi-bagi kau supaya kita boleh berbincang lebih lanjut tentang benda-benda ni okey ada soalan lain kita bincang kemudian okey assalamualaikum